Hello guys, Hanik.com. My game basically FNF Remix. Okay. Kita akan main FNF dekat Roblox. Siapa minat FNF boleh lah main kat Roblox. Okay. Okay, aku pilih yang Garcelo. Aku suka yang Garcelo. Okay, play headache. 3, 2, 1, go. Okay. Oi. Okay. Kenapa berhenti? Oi. Apa-apa je. Nak pilih. Masuk ke mana tu? Remix. Solo mode. Masuk. Remix tutor. Ooh. Ready. Garcelo dah. Headset. 3, 2, 1. Oh, dengan Garcelo. Okay.
dah keluar. Exit. Okay. Hey. Okay, aku pilih yang Friday Night Funkin. Hi, what is that? Nak pilih yang mana? Article Drive? Okay.
mana tu? High rise, normal. Okay. 7 video kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okey, tu je.